Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, alhamdulillah. Pada episod yang 61 ini kita ambil satu lagi manfaat bumi Allah ini di mana Allah menciptakan untuk kehidupan manusia. Dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ar-Rahman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan. Dan dirikanlah timbangan dengan adil dan janganlah kamu merugikan pada timbangan. Daripada kiasan ayat ini menuntut manusia ni agar sentiasa melakukan apa pun dengan secara timbangan yang adil. Lebih-lebih lagi makanan yang kita makan setiap hari haruslah makanan yang seimbang, yang mana ia dapat membina semula sel-sel yang telah mati. Dan bumi Allah letakkan akan dia untuk kehidupan manusia. Iaitu Allah mengangkat langit ke atas buat kita merenunginya, nikmat Allah. Dan Allah rendahkan bumi ini pula ke bawah supaya kita berjalan di atas muka bumi dan mencari rezeki dan meneroka apa-apa sahaja yang boleh memberi manfaat kepada manusia selaku khalifah Allah. Yang dimaksudkan dengan wal arda wada'aha lil anam, dan direndahkan pula bumi ke bawah supaya kita berjalan di atasnya, mengambil faedah, meneroka di atasnya. Bumi diciptakan agar berkhidmat kepada manusia selaku khalifah, supaya manusia mengurusnya segala sumber-sumber ataupun dipanggil raw material ataupun sumber-sumber mentah agar dijadikan manfaat kepada kehidupan kita. Kita perhatikan sebagaimana apa yang dikatakan oleh Dr. Sino dalam kitabnya Obat Asli Indonesia. Dikatakan semua padang rumput, hutan belukar dan semua gunung ganang merupakan rumah besar obat herba dunia. Masya Allah. Kita lihat bagaimana Allah bentangkan sungai, lautan, hutan, gunung ganang, semuanya untuk berkhidmat kepada manusia. Dan dikatakan bahawa bumi ini diciptakan buat kita selaku manusia. Kita hidup di atas muka bumi, kita makan, kita minum, kita berjalan, kita beristirahat, kita berusaha mencari rezeki, berniaga, bercocok tanam dan meneroka di atas muka bumi ini. Jadi bumi ini adalah sumber ilmu ketiga. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-An'am ayat 118, fakulu mimma dzukira smullahi alaihi, maka makanlah dari apa yang disebut nama Allah atasnya agar ia menjadi barakat bagi kita apabila kita menyebut nama Allah. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, ketahuilah bahawa bumi ini merupakan rumah besar obat herba, yang mana di Kepulauan Jawa sahaja mempunyai 800 jenis buah-buahan, daun-daun, bunga-bunga, pucuk-pucuk dan begitu juga nabatat herba-herba untuk kesihatan kita. Di Madura dan Bali mempunyai 120 jenis buah-buahan, daun-daun, pokok-pokok, bunga-bunga yang sangat bermanfaat untuk manusia. Bahkan di daerah Kepulauan Indonesia terdapat lebih daripada 2,500 jenis tumbuh-tumbuhan botanika. Di Malaysia sahaja terdapat 684 jenis buah-buahan, daun-daun, pucuk-pucuk, bunga-bunga dan tumbuh-tumbuhan obat-obat herba. Tumbuhan ubatan asli Malaysia kebanyakannya tumbuh meliar dan semakin banyak hari ini, Masya Allah. Yang kedua, tumbuhan ubat yang dibawa dari negeri luar, termasuklah herba-herba, dipanggil herbal medicine, ubat-ubat yang sungguh bermanfaat, termasuklah segala macam jenis jamu-jamu. Allah telah berfirman dengan sumpahannya, watini wa zaitun, demi buah zaitun dan buah tin.
begitu juga dari perut lebar itu keluar semacam syifa penawar bagi manusia. Maka Allah Subhanahu wa taala berpesan agar kita senantiasa makan makanan yang disebut nama Allah padanya. Fakulu mimma dzukira smullahi alaihi. Mengapa kita perlu menyebut nama Allah pada setiap makanan minuman yang kita makan? Kerana setiap suapan makanan ia menjadi ciptaan, yakni yang dapat membentuk anggota tubuh badan kita menjadi darah daging dan membentuk sikap kita. Termasuklah hati, otak, mata, telinga, tulang, darah daging dan seluruh organ dalam seluruh sistem tubuh badan kita. Ketahuilah menurut Dr. Ramadan, setiap hari sebanyak 550 juta sel yang dicipta dalam tubuh badan kita mati. Nah, soalannya bagaimana kita nak menggantikannya adalah dengan memakan makanan yang seimbang. Mengapa kita perlu makan makanan yang halal dan thayyibah? Pada satu ketika, sahabat Sa'ad ibn Abi Waqqas berdiri lalu berkata, "Ya Rasulullah, doalah kepada Allah agar dijadikan aku ini seorang yang makbul doanya." Nabi SAW menepuk di atas bahu Sa'ad dan mengatakan, "Elokkanlah makanan kamu. Nescaya kamu menjadi orang yang makbul doanya." Maksudnya makanlah makanan yang halal dan thayyibah. Dan Nabi sambung lagi, "Demi Allah, yang mana diri Muhammad berada di tangannya, sesungguhnya seseorang hamba yang memasukkan makanan yang haram ke dalam perutnya, maka amalannya tidak akan diterima selama 40 hari. Mana-mana hamba yang dagingnya tumbuh dari sumber yang haram, maka nerakalah lebih layak untuknya." Sumber tafsir Ibn Kathir jilid 1, muka surat 292 ataupun Al-Haythami Al-Majma' jilid yang ke-10, 291. Begitu juga sahabat-sahabatku khazanah Islam pada catatan daripada seminar besar-besaran Kongres ke-34 di New Delhi pada 2013, the World Health Organization telah mengeluarkan guidelines for the assessment of herbal medicine, panduan-panduan untuk penggunaan obat-obat herba yang mana ia telah dikenali meluas seluruh dunia, yang meningkat popularitasnya. Penggunaan obat-obat herba berdasarkan kepada herba, tak kira sama ada alopatik ataupun obat-obat tradisional. Dikatakan bahawa these guidelines represent criteria for the assessment of the safety. Maka panduan-panduan ini adalah sebagai kriteria untuk penggunaan herba-herba, obat-obat herba ini sebagai sesuatu yang menyelamatkan, dan begitu juga kejituannya, dan begitu juga kualiti obat-obat berdasarkan kepada herba. These guidelines also call for the recognition that long-term traditional use of herbal-based products as presumption of safety unless contradicted by modern scientific research. Dikatakan panduan ini menurut Sa'ad dan Sa'id bahawa menyeru rekonasi untuk jangka masa panjang penggunaan obat-obat, produk-produk herba, obat-obat herba, sebagaimana dianggap selagi mana ia itu selamat yang tidak bercanggah dengan obat-obat modern scientific research. Seterusnya, dikatakan bahawa menurut WHO, negara yang masih menganut sistem pelayanan kesihatan konvensional tetapi kegunaan obat tradisional tidak dilarang. Sistem inilah saat ini paling dianuti oleh negara-negara di dunia.
Populasi kerja WHO menyebutkan hampir 80% penduduk Afrika menggunakan pengobatan tradisional dalam kehidupan mereka menurut Director Dr. Margaret Chan ketika resolusi yang dikeluarkan pada World Congress 2013 di New Delhi. Dan dikatakan bahawa angka juga berkembang di Asia dan Amerika Latin. Di China, penggunaan herbal, ubat-ubat herbal untuk pengobatin berbagai macam penyakit telah meningkat daripada 30% hingga 50%. Bahkan China di antara negara yang tertua, termasuk Mesir Purba yang telah lama menggunakan obat-obat herbal. Di San Francisco, London, Afrika Selatan, 75% daripada penderita HIV/AIDS menggunakan pengobatan komplementari. Dan begitu juga di Kanada, penduduk Kanada 70% paling tidak sekali dalam kehidupan mereka telah menggunakan obat-obat tradisional. Nah, di Jerman sahaja hampir 90% penduduknya begitu terkenal mengamalkan obat-obat tradisi homeopati. Mereka telah menggunakannya selama ratusan tahun untuk tujuan pengobatan dalam kehidupan sehari-hari mereka. Seterusnya, dikatakan bahawa hampir setiap hari 550 juta sel di dalam tubuh kita mati menurut Dr. Ramadan. Maka dari itu bagaimana untuk kita menggantikannya? Dikatakan as a result penyakit ataupun apa saja wabak natijah daripada kerosakan sel-sel ataupun dipanggil the program of cell reprogramming. Sel-sel yang hendak diprogramkan semula bergantung kepada jenis penyakit ataupun wabak di dalam tubuh badan kita. Sebagaimana yang dikatakan setiap penyakit ataupun wabak sakit adalah natijah daripada suatu kemusnahan terhadap program sel kita ataupun sel dalam tubuh badan kita. Seterusnya, dikatakan bagaimana kita nak mengelakkan daripada terjadinya serangan jantung ataupun dipanggil heart attack wa iyazbillah min dhalik. Maka untuk kita menghidupkan semula sel-sel yang telah mati dalam tubuh badan kita, caranya ialah kita harus makan makanan yang seimbang ataupun balanced food. Jika seorang itu sakit IBS, Irritable Bowel Syndrome, maka mula sakit bererti ada sel-sel dalam tubuh badannya yang sudah rosak ataupun mati. Maka untuk menggantikan dan menghidupkan semula sel-sel baru adalah dengan memakan makanan yang seimbang ataupun dia panggil balanced food. Maka seterusnya kita lihat apa yang dikatakan oleh Dr. Jamil Al-Qudsi. Kita perlu memberi ataupun merawat sel-sel dengan makanan yang seimbang, yang ada zat, yang ada content value, yang boleh membina semula sel-sel organ dalam tubuh badan kita ataupun dipanggil to treat the weak organ, untuk merawat organ-organ yang lemah. Maka makan makanan yang seimbang dapat meningkatkan kembali HDL ataupun dipanggil kolesterol yang baik dan mencegah adanya pembukuan darah ataupun dipanggil blood clot. Dan firman Allah di dalam surah Ar-Rahman dari ayat 10 hingga 15, wal arda wada'aha lil anam, dan bumi Allah letakkan akan dia untuk kehidupan manusia. Ketahuilah menurut Dr. Jamil Al-Qudsi, bumi telah Allah ciptakan mempunyai 11 elemen agar senantiasa subur dan menyegarkan semua tumbuh-tumbuhan di atas permukaan bumi, termasuklah buah-buahan, sayur-sayuran, biji-bijian, herba-herba. Namun, bumi ini telah dirosakkan dengan chemical fertilizer ataupun dia panggil apabila mereka menggunakan
fertilizer yang kandungan chemicalnya tinggi, ia mematikan segala macam ulat-ulat yang selama ini menjaga tanaman-tanaman kita, sayur-sayuran dan buah-buahan agar sentiasa beraroma. Dan dikatakan apabila mereka menggunakan chemical fertilizer, membunuh ulat-ulat yang selama ini menjaga dan merawat 11 elemen yang terdapat pada tumbuh-tumbuhan kita. Menurut kajian Dr. Jamil Al-Qudsi, ulat-ulat ini selama ini telah menjadikan tumbuh-tumbuhan ini sentiasa sumber segar, tumbuh dengan segar dan beraroma. Yang sama mereka dapat mencipta 11 elemen yang wujud di atas muka bumi Allah. Inilah yang dikatakan bumi ini telah diletakkan keseimbangan. Mengikut tafsiran Dr. Jamil Al-Qudsi, maknanya dengan merawat dan menjaga 11 elemen yang wujud pada bumi Allah. Dan perkara ini sebenarnya memantapkan lagi tumbuh-tumbuhan, buah-buahan, sayur-sayuran dan segala macam herba-herba kita. Tapi apabila kita menggunakan chemical fertilizer, semuanya membunuh dan tidak menyuburkan tumbuh-tumbuhan kita. Maka itu sebagai alternatif kita perlu menggunakan organic fertilizer. Seterusnya kita lihat bahawa Allah menyebut lagi fiha fakihatun dalam surah Rahman. Padanya, pada bumi itu mempunyai bermacam-macam jenis aneka buah-buahan dan macam-macam warna. Nah, apakah khasiat buah-buahan ini? Semua buah-buahan yang diciptakan oleh Allah mempunyai 1001 macam manfaat dan khasiat yang bermacam-macam. Kita lihat, Masya Allah, Allah mencipta untuk kita sahaja di Asia. Kita sangat bernasib baik. Walaupun musim pandemik, tidak putus-putus kita dapat memakan bermacam-macam jenis aneka buah-buahan dan bermacam-macam warna. Apakah manfaat buah-buahan dan sayur mayur ini untuk kesihatan tubuh badan kita? Beberapa kandungan dalam buah-buahan sayur mayur mampu mencegah terjadinya pertumbuhan sel-sel kanser, seperti antioksidan yang boleh mengikat, mencegah radikal bebas yang boleh masuk dan merosakkan tubuh badan kita. Tidak hairan jika saat anda masih kecil, ibu kita sering menasihatkan kita agar banyak makan sayur-sayuran. Manfaat buah-buahan sayur mayur ini bagi tubuh badan kita memiliki banyak sekali manfaat. Hal tersebut kerana kandungan dalam buah-buahan sayur mayur yang beraneka ragam mengandungi vitamin-vitamin dan mineral yang tinggi. Kemudian serat ataupun fiber yang tinggi yang akan melancarkan sistem pencernaan kita. Dan dikatakan bahawa buah-buahan mampu menurunkan berat badan kita ataupun menurunkan obesitas serta boleh menurunkan kadar kolesterol yang cukup tinggi dan dapat menurunkan tekanan darah yang stabil dan bahkan lebih stabil, mampu mencegah terjadinya serangan kanser. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, jika kita mengamalkan memakan buah-buahan berbagai macam jenis dan beraneka warna, ia sangat bantu agar ia dapat mencegah penumpukan kolesterol ataupun pembuangan racun yang dikatakan antioksidan kerana memakan berbagai macam jenis buah-buahan, sayur-sayuran. Dan begitu juga yang kedua, ia dapat mampu menurunkan tekanan darah. Beberapa buah-buahan, sayur mayur memiliki kandungan yang mampu menurunkan tekanan darah anda dan begitu juga menstabilkan perjalanan darah kita. Maka di antaranya dalam banyak-banyak ratusan buah-buahan seperti pisang, nanas, buah belimbing, avocado, apple, orange,
dan begitu juga sayur-sayuran, pucuk-pucuk yang sebagainya mengandungi kandungan potasium yang cukup tinggi. Di antaranya yang hendak kita berkongsi, apakah di antara manfaat buah nanas ataupun orang Arab mengatakan ananas. Orang Asia telah memakan buah nanas ratusan tahun. Banyak orang belum mengetahui tentang adanya manfaat buah nanas. Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam. Buah nanas merupakan buah yang memiliki kandungan air yang begitu tinggi dengan rasa yang lazat, manis lagi menyegarkan. Buah nanas dengan warna kuning yang begitu cerah, ia menyimpan banyak kandungan yang mana apabila kita mengamalkan buah nanas sebenarnya kita bukan minum tetapi kita memakan airnya. Caranya adalah dengan memakan buah-buahan yang banyak kandungan airnya. Ketahuilah menurut kajian saya di Queensland, Australia, sebuah syarikat yang begitu besar, The Golden Circle, dia telah mengeluarkan lebih kurang 414 million dolar Australia daripada sumber buah nanas. Dan dikatakan lagi manfaat buah nanas untuk kesihatan kita, nanas memiliki sejumlah nutrisi penting yang tak hanya sekadar kandungan air yang tinggi sahaja. Dengan demikian, buah nanas memberikan sejumlah manfaat untuk kesihatan kita. Di antaranya adalah mengobati demam ataupun flu kerana ia mengandungi vitamin C yang cukup banyak ataupun cukup tinggi sehingga sangat efektif untuk penderita demam dan flu dapat merawatnya dengan buah ini. Setelah 2-3 jam ia akan berkurang dan sembuh. Nanas boleh melancarkan gangguan pada tenggorokan kita yang dampaknya membuat penyakit flu dan menyerang segera dapat dipulihkan dengan minum jus buah nanas. Hal ini kerana vitamin C pada buah nanas boleh memerangi aneka macam virus, bakteria, penyebab flu dan begitu juga dalam pandemik pada hari ini kita dianjurkan agar banyak makan buah ataupun minum jus buah nanas. Yang kedua, sahabat-sahabatku khazanah Islam, buah nanas dapat melancarkan pencernaan kerana mengandungi serat dan air yang begitu tinggi. Tak heran rasanya jika buah nanas sangat berkesan untuk membantu kelancaran sistem pencernaan pada tubuh manusia, lebih-lebih lagi mereka yang mengandungi constipation ataupun sembelit. Selain daripada vitamin C pada buah nanas, ia juga boleh membantu gangguan sembelit ataupun constipation. Tak hanya itu sahaja, enzim protease pada buah nanas boleh memudahkan tubuh untuk mencernakan protein yang lebih baik. Selanjutnya, sahabat-sahabatku khazanah Islam, buah nanas juga dapat membantu untuk menyihatkan gigi kita. Memang sangat penting kesihatan gigi kerana gigi termasuk bahagian dari mulut yang boleh membantu kita mengunyah makanan dengan baik. Untuk menjaga kesihatan daerah gigi kita, maka anda boleh memakan buah nanas. Buah nanas mengandungi sejumlah vitamin C untuk bantu mencegah timbulnya plak ataupun penyakit pada gigi kita yang boleh menyebabkan nyilu di daerah gusi kita. Hal ini juga tentunya harus diimbangi juga dengan perawatan gigi. Kita juga sering berjumpa dengan doktor gigi. Dengan banyaknya kandungan serat, fiber yang terdapat pada buah nanas membuat buah nanas ini sangat efektif untuk menurunkan berat badan secara alami ataupun secara tabi'i. Terlebih lagi, serat yang terdapat pada buah nanas ini sangat baik untuk melancarkan sistem pencernaan kita. Oleh kerana itu, apabila kita boleh mendapat manfaat buah nanas untuk diet kita setiap hari.
Anda yang sedang berdiet atau menjalankan program penurunan berat badan, maka amalkanlah memakan buah nanas ataupun jus buah nanas kerana ia mengandungi imun sistem yang kuat disebabkan vitamin C-nya. Di samping itu, bagi kaum pria ataupun lelaki, beragam manfaat untuk kesihatan ternyata. Buah nanas juga dapat sangat baik untuk dimakan oleh kaum lelaki ataupun pria. Dikatakan menurut kajian, buah nanas untuk kaum lelaki disebabkan kerana kandungan gizi yang begitu melimpah ruah pada buah nanas dapat membantu untuk kesihatan sperma kaum lelaki bagi mereka yang mengalami reproduktif. Dengan demikian boleh membantu tubuh dalam menyihatkan kelenjar tiroid dan mensintesiskan asam lemak ataupun dipanggil fatty acid. Bagi kaum wanita pula, selain daripada membantu kaum lelaki tentang penambahan sperma mereka, kaum wanita yang suka memakan buah nanas khususnya dipastikan akan terhindar dari berbagai macam jenis penyakit seperti bara, payudara, penyakit kandungan ataupun krem otot-otot ataupun muscle dan sebagainya. Kajian telah membuktikan buah nanas mengandungi kalsium, vitamin, magnesium, tembaga dan fosfor yang boleh menyembuhkan berbagai macam gangguan bagi kesihatan kaum wanita. Begitu juga makan buah nanas secara rutin dapat mencegah penyakit jantung. Makan buah nanas secara rutin dapat juga mencegah serangan kerosakan hati dan strok, insya-Allah. Mengamalkan beberapa jenis buah-buahan dapat mencegah berbagai macam mencegah penyakit bara. Buah-buahan dapat juga dijadikan sebagai diet alami yang dapat mencegah kolesterol jahat LDL yang dapat menyerang tubuh badan kita. Seterusnya kita lihat apabila kita dapat makan buah-buahan secara rutin, ia dapat membantu mencegah penyakit jantung dan makan buah-buahan secara rutin juga menurut kajian dapat mencegah serangan kerosakan hati dan strok. Allah sebut di dalam surah Rahman, fiha fakihatun. Buah-buahan juga dapat mencegah tekanan darah tinggi. Buah-buahan juga dapat memiliki antioksidan, pembuangan racun yang dapat menjaga kekebalan tubuh badan kita. Buah-buahan kaya dengan vitamin, mineral dan zat penting lainnya sehingga dapat menjaga kesegaran tubuh badan kita, insya-Allah. Maka dari itu, kalau kita lihat daripada angka alfabet daripada A sampai Z, terdapat berbagai macam jenis buah-buahan, yakni buah apple, hijau, merah, African mango, air kelapa, alpukat ataupun avocado, anggur hitam, merah, hijau, asam jawa, belimbing bintang, belimbing besi, belimbing wuluh, semuanya bermanfaat bagi kesihatan kita. Dan kalau kita amalkan berbagai macam jenis cherry yang berwarna-warni, begitu juga buah delima, semuanya sangat bermanfaat untuk kesihatan kita. Dan sambungan daripada ayat tadi, wan nakhlu dzatul akmam, dan buah kurma yang mempunyai mayam, semua pohon-pohon yang bermayang supaya dapat melindungi buahnya yang tumbuh supaya tidak rosak. Dan seterusnya, bagaimana kita nak mengamalkan mencegah daripada penyakit jantung, merasa sakit bahagian jantung sebagaimana penderita jantung usus. Kurma khususnya kurma kering dari Madinah Aliyah yang jenis Ajwa Aliyah mempunyai keistimewaan yang luar biasa dalam bantu mencegah penyakit jantung. Nabi sangat menganjurkan agar kita makan 7 biji kurma ajwa
sebagaimana sabdanya Nabi SAW dalam sebuah hadis yang maksudnya, sesiapa yang makan 7 biji kurma dari daerah Ajwa Aliyah, ketika dia bangun tidur, maka tidak ada racun ataupun sihir yang dapat membahayakannya pada hari itu. Hadis Sahih Bukhari. Maka Ibnu Qayyim Al-Jauzi telah menjelaskan mengapa kurma ajwa ini mempunyai khasiat dalam mencegah berbagai macam penyakit, khususnya permainan sihir. Menurut kajian saintifik, bahawa kurma ajwa ini mengandungi kimia, mineral yang dapat menguatkan mata kita, di mana selalunya sihir akan disasarkan pada mata kita. Maka semoga Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa melindungi kita daripada berbagai macam jenis penyakit dan begitu juga sihir. Yang mana kita sentiasa mengamalkan bacaan tilawatul Quran, amalkan 10 ayat awal surah Baqarah, pertengahan dan akhir, dan begitu juga amalkan surah-surah 4, qul a'udzu birabbil, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Maka inilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, gabungan antara obat-obat alamiah yang terdapat di atas muka bumi dengan obat-obat ilahiyah, yakni daripada rawatan syifa ayat-ayat Al-Quran, insya-Allah taala. Sehingga kita bertemu sekali lagi pada episod yang akan datang, amalkanlah banyak makan buah-buahan, sayur-sayuran, dan kita imbangi dengan makanan protein, daging-daging merah ataupun sebagai macam jenis daging agar ia seimbang dan dapat mengawal kesihatan kita dengan baik dan menghidupkan semula sel-sel yang telah mati. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa